Baiklah kawan-kawan, susnya kita lihat uh, bila pembajak yang telah saya buat sebelum ini. Okey, inilah yang berlaku pada bila ini. Tetapi walau bagaimanapun saya telah berpuas hati sebab saya telah membajak dua tempat sawah yang telah saya bajak, dan hasilnya ialah memang sangat baik. Okey, memang rata dan tidak tenggelam apabila digunakan di petak sawah yang berair yang dalam. Okey, seperti yang kamu lihat, inilah hasilnya. Okey, setelah membuat beberapa 2-3 kali pembasuhan, tetapi masih berlaku juga kelemahan di sini. Okey, kalau kawan-kawan nampak di sini, bila ini telah bengkok, dan begitu juga dengan besi bulat ini, weldingnya pun terbuka. Okey, ini disebabkan oleh apabila kita membajak di kawasan sawah yang mempunyai batu-batu, dan bila ini terkena batu itu, inilah kejadiannya, yang mana bila ini menjadi bengkok dan welding ataupun kimpalan itu terbuka. Tetapi satu cara untuk mengatasi masalah ini ialah saya akan gantikan nanti dengan bila ini saya akan gantikan nanti dengan angle bar. Okey, sebab yang sekarang ini ialah saya telah buat bila ini dalam keadaan lurus ataupun tegak. Jadi bila kita gunakan pisau ini apabila membajak, masih berkesan, tetapi masih ada kelemahannya. Jadi saya telah mendapat ilham daripada cangkul. Jadi bila ini saya akan gantikan kemudian dengan menggunakan angle bar yang berbentuk L tu. Jadi apabila kita gunakan, seolah-olah angle bar itu akan berfungsi seperti mencangkul. Okey, mencangkul apabila kita gunakan. Dan perlu kawan-kawan ketahui bahawa dalam bulatan tersebut sekurang-kurangnya ada 8 bila yang sesuai. Kalau diletakkan 6 sahaja, apabila kita menggunakan pisau ini ataupun pembajak ini, keadaan itu tidak akan rata, sebab bila ini pembajak ini akan berjalan seperti dalam keadaan mengejut. Okey, jadi perlu dilengkapkan dengan 8 angle bar. Yang ini dahulu saya gunakan besi ini sebab pada waktu itu sahaja besi yang saya ada yang recycle terpakai. Jadi saya akan gantikan dengan angle bar nanti, dan angle bar itu lebih berkesan. Kalau dari segi teori memang berkesan. Okey, jadi kawan-kawan masih boleh menggunakan juga plate bar ni, tetapi perlu dicondongkan sedikit. Okey, condongkan, jangan letakkan dalam keadaan tegak lah. Condongkan ataupun sengetkan. Okey, dalam keadaan seperti beginilah. Kalau sekarang ni macam ni, sengetkan sedikit, sebab apabila berputar nanti dia akan seolah-olah mencangkul. Masih boleh gunakan plate bar, tapi gunakan yang tebal, sebab yang ini adalah nipis sahaja. Jadi kalau terkena batu apabila membajak, besi ini boleh bengkok, lama-kelamaan boleh bengkok. Okey, walau macam mana pun, yang ini saya berpuas hati, dan kita akan buat penambahbaikan lagi dari semasa ke semasa mengikut kelemahan yang dilihat apabila menggunakan pembajak ini. Jadi kawan-kawan di luar sana, cadangan saya ialah gunakan terus angle bar supaya tidak berlaku 2-3 kali pembasuhan. Saya sudah mencuba ini, gantikan dengan angle bar terus. Okey, yang sebelah pun sama juga. Ini bengkok, jadi gantikan dengan angle bar supaya lebih berkesan dan efisien. Okey, seterusnya bahagian tepi ini ialah bahagian yang akan disambungkan dengan perata. Sebenarnya
tetapi perlu gunakan yang besar sedikit lah. Oke, gunakan yang besar sebab ini ada fungsinya nanti apabila kita membajak. Ini juga berfungsi sebagai menarik rumput-rumput yang sekiranya kita tidak potong rumput di petak sawah itu. Apabila kita bajak, rumput-rumput itu akan terikut dan akan berkumpul di sini. Jadi senang untuk kita buang. Oke, ada fungsinya. Walau macam mana pun saya telah berpuas hati menggunakan yang ini. Jadi untuk penambahbaikan seterusnya ialah saya akan gantikan dengan angle bar. Nanti kita akan lihat kemudian. Ya kawan-kawan, sekarang ini saya akan tunjukkan penggunaan peratai yang terdapat di belakang mesin pembajak ini. Oke, coba lihat yang bahagian nih. Kasih tengok tuh. Oke, ini tidak rata. Sebenarnya tadi tidak rata, tapi saya sudah buat setelah membawa tanatan yang tidak rata ini ke bahagian bawah, dan ada pun tinggal sedikit lagi. Jadi saya akan tunjukkan penggunaan mesin ini. Oke, dengan menggunakan perata yang ada di belakang mesin pembajak ini.
bawa ke bawah. Oke. Lumpur yang ada di atasnya akan dibawa ke bawah. Oke, ini tidak atas akan bawa ke bawah. Oke kawan-kawan, inilah dia peta yang saya sudah ratakan. Sebenarnya tanpa menggunakan perata di belakang pun memang akan rata, tapi untuk mengambil tanah dari kawasan yang bahagian tinggi, contohnya yang ini, macam ini yang disebut memang terdapatlah. Kita kena buat manual yang ini. Tapi untuk membawa tanah yang di kawasan yang tinggi ini ke bahagian bawah, oke, kita boleh gunakan perata itu. Oke, jadi ini sebenarnya dapat memudahkan kerja kita. Sebagai masyarakat petani, kita tidak akan lari daripada menggunakan alat-alat yang boleh memudahkan kerja kita. Tidaklah terlalu sangat menggunakan kaedah tradisional. Oke, kita perlu berkembang mengikut perkembangan teknologi. Lebih lagi dalam sekarang ini, lebih kurang dalam kita berada dalam IR 4.0. Oke, jadi kita perlu mengikut perkembangan semasa, khususnya berkaitan dengan penggunaan alat yang membantu dalam kehidupan kita sebagai masyarakat petani. Jadi apa-apa peralatan yang kita gunakan untuk kita coba ubah sesuai mengikut keadaan di tempat kita. Oke, walau macam manapun untuk pengetahuan kawan-kawan di luar sana, nampak dalam video ini senang, tapi sebenarnya tidak semudah seperti yang kamu lihat dalam video ini. Oke, sebab ini perlukan sedikit latihan daripada kebiasaan. Oke, untuk membawa pembajak seperti ini. Tapi sebenarnya memang berbaloi lah. Oke, jadi apa yang saya telah buat untuk penambahbaikan ini berjaya. Walau macam manapun masih ada sedikit yang saya perlu tambah nilai di sini. Oke, bahagian tempat untuk menyangkut perata itu, bahagian bawah. Mungkin pada masa hadapan saya akan coba buat tukarkan perata itu di bahagian depan pula, dan kita lihat macam mana hasilnya. Dan saya terpikir juga untuk coba menjadikan mesin pembajak ini ditunggang oleh orang, sebab mungkin boleh sekiranya kita tambahkan 2 tayar di belakang nih. Belum coba, belum tahu, jadi mungkin pada masa akan datanglah. Sebab mesin pembajak nih sisinya lebih kurang 65 dan 7. Yang ini 7 sisi saja. Jadi mungkin dari segi kekuatan tuh kalau ditunggang mungkin tidak berapa laju lah. Oke, tetapi kita akan coba buat. Yang penting ada percobaan, coba jaya.
kawan-kawan, baiklah, tugas membajak sudah pun selesai. Oke, kamu dapat lihat perbezaan sebelum dan selepas dibajak. Oke, jadi seperti yang kamu nampak tadi, bila menggunakan pisau ini tidak tenggelam, tidak seperti pisau yang sedia ada, dimana bila air itu terlalu dalam, maka makin dalamlah pula pisau itu akan masuk. Tapi dengan menggunakan yang roller blade ini, air dalam pun tidak akan menjadi masalah. Oke, tidak tenggelam. Jadi dapatlah kita lihat perbezaan sebelum dan selepas dibajak dengan menggunakan pisau yang telah diubah sesuai. Yang ini kolam. Ini petak sawah yang baru saya bajak sebentar tadi. Oke, kalau kita lihat petak-petak yang di atas tuh yang telah saya bajak kemarin, kita lihat sekejap, memang rata lah. Itu saya belum gunakan perata lagi, tapi menggunakan roller ini pun sudah rata. Kita boleh lihat, nampak rata. Sebab yang ini bila menggunakan pisau ini, lumpur itu akan hancur betul. Oke, berbanding dengan yang pisau yang sedia ada, yang bengkok-bengkok itu, yang mana ya akan menggembur tanah itu secara dalam petulan yang besar. Berbanding dengan yang ini, dia seolah-olah seperti mencangkul tanah. Kawan-kawan, dalam video saya yang pertama dahulu, yaitu how to modify a mini blade cultivator part 1. Oke, jadi dalam video yang seterusnya ini part 2, oke, saya telah mengubah sesuai roller pisau pembajak, yaitu daripada yang dulu saya menggunakan, pada mulanya saya menggunakan blade besi, oke, dan tidak dipasang dengan penahan antara blade ini. Jadi untuk yang pembasahan saya yang kali ketiga, selepas melihat kesan-kesan yang diperolehi daripada penggunaan blade besi itu, maka saya telah menggunakan angle bar di sini. Oke, jadi angle bar ini lebih sesuai berbanding dengan yang plate besi, sebab ini berbentuk L dan lebih keras. Oke, kemudian saya telah menambah baik dengan memasang penahan setiap blade ini. Oke, jadi oleh yang dulu tuh memang banyak yang telah saya tambah baik, namun masih lagi ada kekurangan. Jadi yang ketiga kali ini, selepas proses penyesuaian, maka inilah yang terbaik setakat inilah. Jadi kita dapat lihat di sini, inilah perata itu. Kalau dulu saya tidak memasang penahan di sini, jadi apabila kita jalan membawa perata ini, peratanya akan bengkang-bengkok, tidak rata. Jadi saya telah menambah baik dengan memasang
penahan ini ya, penarik di sini sebelah menyebelah. Jadi ini lebih stabil dan saya boleh, bila saya tidak menggunakan peratai ini, saya akan cuma sakutkan saja pada bahagian ini. Oke, jadi itu antara penambahbaikan yang telah saya buat. Oke, sebenarnya saya dapat ilham nih daripada penggunaan angle bar ini melalui cangkul. Oke, kalau kita lihat cangkul ini, apabila kita mencangkul, kita akan buat macam ini. Jadi apabila dipikirkan angle bar ini lebih sesuai, sebab dia seolah-olah seperti mencangkul berbanding dengan menggunakan plate besi itu. Boleh juga gunakan plate besi, tapi perlu disingitkan sedikit lah. Tapi angle bar ini lebih sesuai sebab lebih tebal dan keras lagi, serta berbentuk L yang seolah-olah seperti cangkul. Perata ini yang setelah pasang dengan penahan dan penarik ini, saya mendapat ilham daripada daripada arca yang saya buat 3 tahun yang lepas, yang mana arca saya ini bertajuk Ragus untuk dipertandingkan, tetapi waktu itu arca ini terlalu kecil, jadi sepatutnya kena buat yang besar. Oke, jadi inilah dia ilham yang saya dapat untuk meletakkan di bahagian belakang peratai ini, seolah-olah seperti Ragus lah, pembajak. Ini dia. Jadi inilah yang telah memberikan saya ilham untuk memasang ini dan menambah baik perata yang saya bina sebelum ini. Oke, jadi kawan-kawan, seperti yang saya telah jelaskan sebelum ini, kita perlu menggunakan semua peralatan yang dapat memudahkan kerja kita apabila bekerja ataupun mengusahakan sawah padi. Jadi bagi saya akan coba perbaiki dari semasa ke semasa. Jadi yang ini sudah saya cat sebelum saya simpan dan saya akan gunakan pada tahun hadapan. Dan sebelum saya simpan pembajak ini, saya akan servis dahulu, tukar minyak, kemudian simpan, dan apabila tiba musim membajak pada pertengahan tahun depan, maka baru saya akan gunakan semula. Oke, jadi kawan-kawan, itulah dia perkongsian yang saya dapat share ataupun kongsikan pada hari ini. Dan jangan lupa untuk video-video yang seterusnya. Untuk makluman kawan-kawan di luar sana, banyak sudah video yang saya telah buat, kebanyakannya DIY. Selain pada DIY, ada juga yang berkaitan dengan khasiat tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, jantung pisang, khasiat bunga ati-ati. Dan saya juga telah berkongsi tentang bahagian untuk sedikit memasak. Cerita seram, tetapi itu di channel rakan saya, dan macam-macam lagi. Jadi video saya yang seterusnya mungkin akan lebih kepada DIY lagi. Yang baru-baru ini saya telah share dengan rakan-rakan di luar sana tentang penambahbaikan mesin pelerai padi part 1, part 1, part 2, dan yang terbaru ini ialah part 3, yaitu saya telah kongsikan tentang penggunaan sebenar mesin pelerai padi dalam pelaraian padi. Jadi kawan-kawan boleh lihat itu dalam, tekan saja, tap saja DMC di Matu Channel, dan jangan lupa seperti biasa tekan like dan kalau yang belum sub tuh jangan lupa sub. Oke guys, sekian dan terima kasih.